Situasi banjir kilat yang melanda beberapa kawasan di daerah Kajang semalam kini terkawal setelah air surut sepenuhnya malam tadi. Ia membolehkan aktiviti pembersihan dilakukan penduduk terjejas selain operasi perniagaan dan aktiviti harian lain berjalan seperti biasa. Laporannya bersama Siti Khadijah Jaafar. Silakan Siti. Ya, saya kini berada di Taman Lembah Mewah di dalam daerah Kajang ini, yang mana lokasi ini merupakan antara kawasan yang terjejas ataupun berdepan dengan masalah banjir kilat semalam. Dan difahamkan kawasan ini mula dinaiki air kira-kira jam 3.30 petang semalam, ya, yang mana iaitu selepas paras air Sungai Langat di bandar ini sudah pun melebihi tahap amaran setakat jam 6.30 petang semalam, yang mana menurut dari laporan laman web Public Info Banjir, tahap amaran bagi Sungai Langat di kawasan ini adalah 26.3 meter. Dan sepanjang tinjauan saya di sekitar kawasan ini tadi, kebanyakan daripada kediaman penduduk di sini telah pun pulih sepenuhnya, yang mana aktiviti harian termasuk dengan operasi perniagaan di sekitar bandar di Kajang ini juga telah pun beroperasi sepenuhnya normal seperti biasa. Dan di taman ini misalnya, kebanyakan penduduk dilihat telah pun selesai melakukan kerja-kerja pembersihan sisa kotoran banjir semalam, dan kebanyakan mereka telah pun selesai membersihkan kawasan kediaman ini jam 3 ke 4 pagi semalam. Dan saya telah pun menemubual mereka yang terjejas dengan banjir kilat ini semalam. Apa kata kalau kita lihat dahulu laporan yang disediakan ini? Pengalaman yang saya duduk sini memang setahun dua kalilah untuk banjir. So untuk semalam pula, saya balik daripada kerja memang tak sempat nak handle dah. Memang air tinggi paras lutut. So kita punya perkakas dan rumah semua habislah. So cuma sekarang ni yang saya harap daripada Masjid Mandarat ataupun mana-mana yang boleh selesaikanlah masalah kita ni, sebab dalam masa satu tahun dua kali tu. Keadaan tu air dengan tiba-tiba tak boleh nak cakap dah, kita pun panik kan. Tak tahu dengan keadaan jaga baby yang umur setahun lebih, cicit, mak dia kerja. Tiba-tiba air menderu. Kita dah hilang kawan lah, nak tak tahu nak macam mana kan. Pergilah lagi ke surau. Hujan lebat lah. Lebat tu dia tak berhenti sampai sejam lebih lah. Lepas tu kita orang pun duduk tinja-tinja longkang lah tengok. Tengok kot penuh kan. Kalau penuh tu memang mandir lah. Lepas tu dalam sekelip mata sekali tengok, tengok air dah naik. Naik kat depan, naik kat belakang sekali. Baik, itu tadi antara temubual yang sempat saya rakamkan bersama dengan penduduk yang terjejas dengan banjir kilat semalam. Dan selain daripada kawasan ini, Sungai Langat di Taman West Country semalam juga melebihi 0.3 meter dari tahap amaran dan menunjukkan tren menaik. Difahamkan kawasan ini seringkali berdepan dengan masalah banjir kilat, dan dakwa penduduk setahun sebanyak dua kali banjir kilat ini akan menjejaskan kawasan di sini. Dan setakat ini isu banjir kilat ini telah pun mula pulih sepenuhnya. Dan itu saja laporan saya dari lokasi ini. Kembali kepada rakan setugas di Sri Pentas. Salam hormat.